Mana jaya? Terima kasih Tan Sri Speaker memberi peluang kepada saya untuk membahas rang undang-undang kawalan harga dan anti pencatutan pindaan 2017. Tan Sri Speaker, saya biasanya straight to the point. I won't beat around the bush. Ya, dalam perkara ini, rang undang-undang ini cuma 4 fasa saja. Jadi maka ucapan saya sebenarnya akan pendek juga. Ya, tapi sebenarnya saya tidak bercadang untuk bercakap tentang GST kerana isu ini memang tidak ada direct connection langsung dengan kementerian ini ataupun dengan rang undang-undang ini. Tetapi selepas kita dengar 2 hari tiap-tiap orang bawa isu GST ini, please allow me to give my little opinion on the issue. Baik, bagi saya, apabila terdapat satu cukai baru sama ada GST ataupun apa-apa cukai pun dan diperkenalkan, kerajaan sepatutnya memastikan penurunan cukai-cukai lain. There must be a zero tax gain when you introduce a new tax. Kita tahu sekarang data dah tunjuk GST ambil 40 bilion setahun daripada rakyat. Dulu sebelum GST, SST ambil 15 bilion saja. Maknanya the net collection, dengan izin, the net collection extra tax adalah 25 bilion. Tan Sri Speaker, it's not the issue sama ada GST itu baik atau tidak ke 170 negara dah ambil semua tu. Isu dia, bila you introduce tax baru, you tak boleh make it an additional tax. You kena turunkan tax-tax lain. Ya? Jadi maknanya senang. 25 bilion telah dikeluarkan daripada ekonomi negara, daripada pasaran, from the market. Setiap orang Malaysia kena bayar lebih kurang RM900 seorang. Bayi ke, grandmother ke, umur 3 tahun ke, 20 tahun, 21, semua kena bayar. That is the problem. Dengan dikeluarkan 25 bilion ini, ekonomi negara kita lembab 2-3 tahun. There is no denying this issue. That is clear cut fundamental economics. Baik, Tan Sri Speaker, saya fokus balik kepada isu rang undang-undang ini. Pindaan nak GST pula? Bukan, saya nak apa GST sebelum pergi masuk ke dalam. Okey, silakan. Saya tadi berkongsi pandangan dengan saya. Saya ingat beberapa kali yang itu kita jelaskan. Tan Sri Speaker, sebab bila kita katanya lemah, pun tak dapat juga percaya, because pertamanya SST dulu tu tidak efisien. Sepatutnya kita call 40 bilion, tapi sebab SST itu tidak efisien, ada orang collect tapi dia kerajaan tak dapat ambil. Itu sebabnya 170 negara berpindah kepada GST, sebab that is what supposed to be realizable derivation income yang tak dapat dinilai. Sebab apa? Sistem tu tidak efisien. Satu, belum sekali tanya. Okay. Jadi kalau dapat dapat dibutuhkan tambahan punya, that is what sepatutnya kerajaan ambil daripada SST. Tapi SST tidak efisien, maka GST membantu kerajaan mendapat nilai sebalik cukai-cukai pertama. Keduanya, bila kita kata ekonomi terlembab pun tak betul juga. Sebab apa? Kita kena realize dia dapat bulan bila dia sepatut dapat, tapi masuk ke kepada mereka-mereka yang tak tanggungjawab ni. Dia bila kerajaan dapat, kerajaan guna balik untuk stimulate ekonomi dengan pembangunan-pembangunan. Contohnya, pembangunan dengan dapat belanja lebih lagi. Dengan itu, tidaklah kata lebar. Sebenarnya, dia akan menyokong balik pembangunan itu sebab they have more money to be spent on the development, on the kebajikan rakyat. Jadi, dari segi itu saja saya berbicara. Tapi dari segi yang pertama tadi, GST itu tak sepatutnya kita bincang. Ini of 10 year ni, Tuan Jaya. Memang pun. Kita sepatutnya cerita pasal dasar harga terangkum dengan mekanisme untuk membekaskan. Itu saja. Jadi kita of 10 year. Itu saya sudah. Terima kasih. Okay. Lipis. Ya. Okay, silakan. Saya nak minta penjelasan dengan Tuan Jaya. Apabila sebentar tadi saya dengar Tuan Jaya mengatakan setiap rakyat Malaysia kena RM900. Jadi pada pandangan saya, amat berketidaktepatan atas kenyataan itu. Sebab setiap rakyat Malaysia, saya tak tahu siapa sebenarnya, siapa yang setiap rakyat Malaysia ni yang ada lebih kurang 31 juta katakanlah. 31 juta. Takkan 31 juta orang. Tiap-tiap orang tu kena 900.
Sebab saya sangkal dakwaan ini bagi yang mengguna banyak. Dia pakai kereta mewah, dia bawa rumah mewah, sebagai mewah, memang dia kena tinggi. Lebih daripada RM900. Saya tak betulkan sebab nanti semua ingat dia kena RM900 GST itu. Sebab itu tidak boleh menjadi satu andaian bahawa setiap kepala kena RM900. Tak betul. Terima kasih Lipis. Saya jawab Lipis dulu. Lipis, andaiannya senang. Average RM900. Dia tu soalan matematik. Ambil 31 juta orang, rakyat Malaysia tu bukan 31 juta semuanya. Ada foreign workers juga. Betul. You kena calculate. Yeah. You take 31 divided by 25 billion, you get the max lah. Kalau you malas dengan matematik, jangan tanya soalan macam ni. Ha, jadi tetapi soalnya sekarang saya tak pernah kena 900. Yalah. Bagi saya tak pernah kena 900 bulan. Anak-anak saya tak additional kena cost to your spending. Jadi, itu clear. Angka yang benar. Jangan baik. Lipis. Lipis tak apa. Saya tak setuju. Lipis tak setuju tak apa. Balik buat matematik senang. Absolutely. Tan Sri, saya nak move on forward dengan isu ramai-ramai ini. Tapi saya buat jawapan lah pada dia. Soalan. Dan kawan baik saya tu daripada Kota Tinggi, kalau diizinkan Tan Sri, saya jawab sikit. Ya? Kalau 25 bilion ini digunakan untuk baik, dengan untuk projek-projek baik, kita dapat economic multiplier. Tapi data daripada income tax menunjukkan 2 tahun ini, income tax turun. If the countries making money, kalau corporate untung besar oleh kerana economic multiplier 25 bilion ni, income tax naik. The data tells you there is no economic multiplier from the 25 billion they collected extra. So, what is there to argue about? Theoretically betul. Apa Kota Tinggi kata tu? But check your facts. Ya? Yeah? Terima kasih, Asri. Baik. Siapa lho? Kuala Krai. Silakan. Asri. Terima kasih Tuan Jaya. Yang dibangkitkan oleh Kota Tinggi tadi ialah andaian bahawa sebenarnya SST yang telah di-spend itu sepatutnya menjadi 40 bilion. Ya. Ianya tidak efisien. Tidak efisien ini adakah kerana dikutip tapi tidak disampaikan yang boleh diselesaikan kalau kita buat secara sistem GST, cara itu, ataupun kerana tidak dikutip, ataupun kerana barang-barangannya tidak menyeluruh seperti yang ada GST. Kerana andaian saya, SST dulu, kena kalau kita makan di hotel yang berjenama, beli barang-barang yang mahal di kedai-kedai, yang tidak melibatkan orang kampung pun. Jadi kalau itu diefisienkan, bagusnya nanti tu 40 bilion itu datang, bukan daripada orang kampung tadi tu. Tapi orang-orang yang tak kisah pun, mampu bayar. Terima kasih Kuala Krai. Memang apa analisa yang diberikan oleh Kuala Krai itu tepat. Isu dia kemungkinan SST tidak efisien, kemungkinan ya. Tetapi the bulk of the gain of 25 billion tu ialah kerana semua barang kena GST. Dulu kita makan restoran, beli simen, pergi jumpa lawyer baru kena SST. Sekarang semua benda kita buat, pergi toilet pun kena bayar GST sekarang. Ya. Baik, saya minta maaf lagi Tan Sri. Let me just focus and straight to the point sebab kita dah habis dekat 10 minit lah cakap tentang GST. Baik, Tan Sri Speaker. Ini adalah pindaan yang pendek tetapi penting ya. Setelah membaca pindaan ini, saya percaya isu utamanya ialah mengenai perbandingan antara single pricing dan multiple pricing. Dalam sistem multiple pricing, syarikat-syarikat dan peniaga-peniaga akan membuat satu anggaran yang mungkin mengelirukan pengguna. Katakan saya bagi contoh sesebuah syarikat cuba menjual package percutian ke Bali. Ya? Harga yang diletakkan dalam advertising RM1,000. Dia bubuh satu asterisk situ. Okay? Jumlah itu tidak akan termasuk GST ataupun charge perkhidmatan ke hantar, charge hantar tiket ke apa tu. Ya? Oleh itu, terdapat asterisk di situ. Ini mengelirukan para pengguna apabila membeli package itu kerana jumlah tersebut yang diiklankan tidak termasuk charge-charge tambahan. Rang undang-undang ini cuba memperbaiki masalah ini dengan melaksanakan sistem single pricing, iaitu semua charge tambahan
termasuk GST perlu dimaklumkan kepada para pengguna terlebih dahulu. Pada dasarnya, dan saya menunggu jawapan daripada menteri nanti, pada dasarnya saya menyokong pindah ini, to be fair, kerana mempertahankan hak pengguna. Saya cuma ada dua isu yang penting sekali dan saya minta menteri jawab, beri pandangan dia, beliau. Isu pertama, kementerian, saya minta lah kementerian kalau boleh berikan peniaga-peniaga satu tempoh setahun sebagai satu grace period di mana peniaga-peniaga boleh beralih ataupun adjust kepada sistem single pricing ini. Ini penting sekali. Seperti dalam Companies Act yang kita debat tahun lalu, diberikan satu tahun grace period supaya semua syarikat boleh adjust. Ini penting kerana kita tidak mahu meng-create satu situasi di mana terdapat isu-isu implementasi. Ya? Jadi saya minta menteri, kalau boleh beri jawapan pada pandangan saya, sama ada dia setuju atau tidak bagi satu tahun grace period. Ya? Yang kedua, ialah menteri perlu was-was. Kerana dengan single pricing ini, tiba-tiba peniaga-peniaga mungkin mengambil kesempatan untuk naikkan harga. Katakan tadi kita kata RM1,000 untuk pergi ke Bali, ya. GST RM60, 6%. Kalau dia nak adjust into single pricing, dia mungkin put up another $40, RM1,100. Sebab dari segi iklan ataupun segi senang difahami, dia nampak angka yang lebih elok daripada RM1,060. Jadi saya minta menteri, kalau boleh fokus kepada single pricing system ini, mungkin disalahgunakan. Ya? Baik, Tuan Sri Speaker, kerana pembahasan isu ini saya pada dasarnya menyokong, saya cuma ada satu perkara lagi yang pendek. Saya ingin membentangkan satu isu yang lain dan saya minta menteri memberi perhatian kepadanya. Isu ini ialah isu tentang unit pricing. Unit pricing adalah di mana pengguna dimaklumkan kos sebenarnya sesuatu produk. Saya bagi satu ilustrasi. Saya tiap-tiap minggu kena pergilah supermarket dengan isteri saya beli benda. Beli orange, apple. Saya bagi ilustrasi apple lah. Katakan saya pergi ke supermarket, terdapat orange, terdapat apple hijau, ya, green apples, dalam paket 8 biji. Saya pergi tengok Washington apple 12 biji. Saya pergi tengok Fuji apple 7 biji. Unit pricing akan memastikan setiap apple tu diberi kos secara gram dia. Itu penting sekali sebab kalau kita tengok 3 ni, how can we decide which one is the best price? Jadi saya minta kalau boleh menteri fokus kepada unit pricing, ya, kerana pengguna akan diberi kuasa to make informed decision sekiranya terdapat unit pricing system. Baik, Tan Sri, saya katakan tadi tak panjang lebar, saya sokong, tetapi saya nak tunggu jawapan daripada menteri dulu, ya. Oleh itu, ucapan saya pendek dan terima kasih banyak, Tan Sri. Thank you for your kindness and patience. Terima kasih.